Malaysia mahu meningkatkan penggunaan terapi antiretroviral ART kepada lebih 80% pesakit HIV/AIDS menjelang tahun 2015. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramaniam berkata ART diedar secara percuma kepada pesakit HIV/AIDS selepas pengenalan lesen antiretroviral yang membolehkan ubat generik itu diimport pada tahun 2001. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan persidangan pertubuhan AIDS antarabangsa IAS ke-7 di Ibu Negara malam tadi. Pada tahun 2012, lebih 15,000 pesakit HIV/AIDS menerima terapi ART dan kerajaan membelanjakan RM59 juta bagi tujuan itu. Menurut Datuk Seri Subramaniam, saringan HIV antenatal juga dilakukan ke atas wanita mengandung sejak tahun 1998. 80% wanita mengandung menerima saringan itu. Pada tahun lalu, sejumlah 449,013 wanita mengandung melakukan saringan itu, hampir semuanya di hospital awam. Daripada jumlah itu, 270 wanita mengandung yang disahkan HIV positif menerima rawatan antiretroviral. Hasilnya, hanya 200 kes jangkitan HIV dilapor berlaku ke atas bayi yang dikandung.